Alah, mana tanya aku pula masuk. Ustaz tahu tak ustaz tu siapa? Ustaz tu golongan agamawan tau. Satu Malaysia kena ustaz tu siapa? Lah lelaki tu. Hang nak buat lelaki 10 dosa keluar masuk sekali pun tak sampai kisah. Tapi kalau ustaz buat macam tu, satu hari nanti satu Malaysia ni tahu ha. Masuk suka baca Cina, washu ustaz Adam. Washu kena tangkap basah. Washu nak tanya gaji. Ha, selama masa tu ustaz ketuk pintu rumah saya minta tolong saya. Tak ingin lah saya nak tolong. Pui. Apa dia cakap?